Alhamdulillah. Aje sama kau. Bagi ni mana tu lah. Okey. Juga nak pergi masjid tujuh kubah. Awak masjid tujuh kubah ya? Rusia dekat Moskow. Moskow. Tengganu. Cara pembaptisan dan diajar mengucap motor ni Haji Karmen. Assalamualaikum, selamat pagi. Jom sarapan, jom. Jom, jom, jom. Bau sedap, bau sedap. Sini ada food truck ah. Food truck. Roti. Roti Kelantan makan kat Terengganu. Oh, betul lah, ingat main-mainnya. Malam tadi sebab ada nombor telefon walaupun tinggal segigit tak buang. 016. 016. Teruskan, teruskan. 9. Nampak nampak 76. Pergi dah kereta? Tampak dalam? Tampak. Dah merosak lah, ambil gambar, merosak pun. Merembes, merembes. Merembes. Oh, nampak lah. Aduh. Sebab kena hujan, dia dah jadi tak macam tak. Thank you.
dugaan. Kira sama kat mak. Oi, air nyok. Air nyok. Cacing kena ada gam. Tak ada gam tak boleh jadi. On the bike. Terima kasih kepada Skylight Tire Enterprise kerana sudi membantu. Larang.
pemandangan yang indah. Hari ketiga Ride Malaya. Yang berbasahan solat kat sini. Yang berkeringan, ada yang dah mandi dengarnya, solat kat dalam. Yang ni pula tinggalan zaman Jepun dulu. Nissan Venet Japan. Masya Allah. Ini yang kita cari . Ini yang kita cari. Selalu abang dia yang beli. Wih, nasi goreng. Man. Dah just nice dah setting. Man, okey, teh tarik. Aduh. Ni kedai anak makcik sebelah lah ni, Man. Yang goreng udang tu. Ha. Eh, ngopi kejap. Nasi goreng yang lambat tadi kan. Day 3 see you again. Assalamualaikum. Lapar yuk, lapar.